Daripada majlis pengurniaan yang berlangsung di Istana Belawati Putrajaya itu, 188 orang menerima darjah kebesaran, bintang dan pingat masing-masing. Penganugerahan bertujuan mengiktiraf sumbangan dan khidmat cemerlang mereka dalam pembangunan wilayah persekutuan. Hakim Mahkamah Persekutuan Datuk Muhammad Zawawi Saleh mendahului senarai penerima. Beliau dikurniakan Seri Mahkota Wilayah SMW yang membawa gelaran Datuk Seri. Penerima SMW seterusnya adalah Timbalan Ketua Siusa Kanan, Pejabat Ketua Siusa Jabatan Perdana Menteri Datuk Hasnul Zamzam Ahmad, diikuti dengan Datuk Dr. Mazlan Yusof yang merupakan Ketua Pengarah Unit Pemodenan, Tadbiran dan Perancangan Pengurusan Jabatan Perdana Menteri. Sementara itu, 25 individu dianugerahkan Panglima Mahkota Wilayah PMW yang membawa gelaran Datuk. Antaranya Pengarah Sektor Audit Tabik Urus Jabatan Audit Negara Nur Salwani Muhammad, Ketua Setiausaha Kementerian Belia dan Sukan Dr. Wachala RRV Supia serta Pengarah Urusan Kumpulan dan Ketua Pegawai Eksekutif Lembaga Tabung Haji Nik Muhammad Hashuddin Yusof. Sementara itu, Pengarah Bahagian Berita Ehwal Semasa Jabatan Penyiaran Cik Rohana Cik Omar merupakan antara 39 individu yang menerima anugerah Johan Mahkota Wilayah JMW. Al Sultan Abdullah turut berkenan menganugerahkan Kesatria Mahkota Wilayah kepada 27 penerima termasuk Muhammad Syarul Azban Mahin, atlet Bina Badan Negara. Beliau berjaya meraih gelaran Mr. Asia dan Mr. Universe masing-masing 5 dan 4 kali berturut-turut. 26 individu lagi dianugerahkan Ahli Mahkota Wilayah AMW. Manakala 58 individu menerima pingat pangkuan Mahkota Wilayah termasuk atlet karate negara S. Prem Kumar yang menyumbang pingat gangsa Sukan Asia Jakarta Palembang 2018 dan pingat emas pada Temasya Sukan SEA Kuala Lumpur 2017.